Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima. Amma ba'd. Qala rabbi syarah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah tuan-puan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Episod yang ke-30 kita pagi ini insya-Allah tuan-puan, dan pada pagi hari ini kita akan meneruskan pengajian kita insya-Allah, ya, berkenaan dengan patah-patah perkataan atau kalimah di dalam ayat-ayat Al-Quran yang tidak mempunyai kata dasar insya-Allah, ya. Okey, baik. Pagi ini ada Puan Nurziani, Puan Safiyah dan tuan-puan yang lain, ya. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Selamat datang di dalam kelas kita. Dan saya nak kepada tuan-puan yang sudah berada di dalam kelas, pastikan dulu suara saya terdengar ke tidak. Silakan tuan-puan. Suara saya jelas ke tidak, itu yang paling penting. Silakan. Ya, suara okey ke tak okey, jelas ke tak jelas? Pastikan dulu tuan-puan, silakan. Sila dipastikan, itu yang paling penting, suara tu. Jelas ke tak jelas tuan-puan? Jelas ke tidak? Boleh, ya? InsyaAllah, ya? Okey, baik. Okey, baik. Suara jelas, ya? Okey, baik. Jadi kita mulakan kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua? Semoga dalam keadaan sihat insya-Allah, ya. Semoga kelas kita pagi ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala di pagi Jumaat, Jumaah mubarakah ini insya-Allah. Okey, baik, ya. Baik. Okey, ramai, ya. Ada Puan Hamidah, Puan Nurul, Puan Salma, Puan Ramlaram, kemudian Puan Aisyah, Puan Radin Tuminah, kemudian ada Datin Jamilah juga pada pagi hari ini. Okey, baik. Jadi tuan-puan yang mempunyai kitab ini, bagi yang punya kitab ini, ya, teknik faham dan hadam kata dasar Al-Quran, kita berada pada muka surat yang ke-57 pagi ini. Minggu lepas kita dah bincang berkenaan dengan kata rujukan, ya, berkenaan dengan kata rujukan, dan semua saya dah tunjukkan kepada tuan-puan. Okey, sekarang kita masuk kata penunjuk dan penyambung. Ya, kata penunjuk dan penyambung. Okey, baik. Kita masih berbincang berkenaan dengan kalimah-kalimah yang dalam ayat Al-Quran dia tak ada kata dasar. Yang pada pagi ini kita masuk kata tunjuk, kata penyambung, ya, dan juga kata tunjuk. Ini tak akan susah-susah tuan-puan, ya. Kata tunjuk, kata penyambung. Kata penyambung ini disebut dengan isim mausul. Ya, isim
mausul, mausuliyah. Adapun kata tunjuk ini isyarah. Isim isyarah. Ya, okay. Dua-dua tak ada kata dasar. Jadi tuan-puan jangan dicari kata dasar daripada kata sambungnya nanti maupun kata tunjuknya. Okey, baik. Sekarang kita masuk dulu kata sambung, mausul. Mausul ini banyak, ada allazi, ya. Allazi, kemudian ada allati. Ini selalu kan tuan-puan jumpa kan? Allazi ataupun allati. Ini terjemahannya yang. Yang. Ya, terjemahannya ialah yang, tuan-puan. Baik. Contoh, misalnya ialah kita ambil hazihi. Ya, hazihi jahannam. Hazihi jahannamu allati. Ada dalam ayat Al-Quran, dalam apa namanya? Dalam kitab tuan-puan ya, hazihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Kuntum tu'adun. Okey, ya, baik. Fokus tuan-puan tengok. Kata penyambung, ya namanya kata penyambung, mausul, mausuliyah tu kan, ya menyambung lah kan. Okey, baik. Dia untuk menyambungnya tuan-puan. Okey, baik. Jadi apa namanya? Hazihi jahannam. Hazihi jahannam. Ini jahannam, ya jahannam lah kan. Inilah jahannam allati yang. Jadi dia disambungkan nanti, dia menyambungkan kata penyambung antara yang setelahnya kepada sebelumnya lah. Okey. Ini nanti disebut dengan silah mausul. Ini silah mausul namanya. Tapi tak perlulah dibincang panjang-panjang. Yang penting tuan-puan nampak, pastilah antara ayat setelah allati itu pasti berkait dengan sebelumnya tu. Dengan sebelum allati. Disambungkanlah, maksudnya disambungkan. Okey? Inilah jahannam yang apa? Kuntum tu'adun. Yang telah dijanjikan, apa namanya? Yang apa namanya? Kuntum tu'adun ini tuan-puan yang telah kamu. Okey, kita tengok dulu ya. Kita tengok dulu. Okey. Kuntum tu'adun, ya. Inilah jahannam yang kuntum tu'adun, yang telah diperingatkan kepadamu. Okey ya, yang telah diperingatkan kepadamu. Kuntum ini asalnya kana plus antum. Maksudnya apa namanya? Domir. Ini kan ada tum nih, kata rujukan. Ya kan? Bersambung dengan kana. Okey. Ada tum bersambung dengan kana. Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Kebanyakan dulu yang kita belajar apa tuan-puan? Kalau tum bersambung dengan fi'il madi, kana itu kan fi'il madi, dia akan jadi fa'il. Dia akan jadi fa'il. Tapi kerana ini kana, kerana ini adalah kana, maka tum ini dia tak jadi fa'il. Dia tidak jadi fa'il. Dia tidak jadi fa'il. Tapi jadi apa? Cuba tulis di ruang komen. Silakan tuan-puan. Silakan. Tapi jadi apa tu? Silakan. Sila tuliskan. Tapi jadi apa? Kalau dia bersambung dengan fi'il madi, seharusnya dia jadi fa'il. Tapi kerana tum ini bersambung dengan kana,
jadinya kuntum, maka dia jadi apa tutum tu? Tuh. Puan Nurul Nurhawa, dia bukan jadi maf'ul, tapi ada istilahnya jadi isim kana, jadi subjek kana. Oke ya, isim kana. Jangan jadi hal pula Puan Umi Kalsum. Kenapa pula pergi ke hal? Dia jadi subjek kana, isim kana, kata nama kana. Sebab kana tu dia fa'il nakis, fa'il yang memerlukan subjek, memerlukan isimnya, macam tu. Dia tak perlu fa'il, yang dia perlu itu adalah subjek atau isim kana. Boleh ya? InsyaAllah ya. Jadi ini isim kananya. Allati kuntum, yang kamu dahulu tu'adun. Tu'adun. Tuan tengok. Tu'adun. Diperingatkan. Diperingatkan. Ya, yang dahulu telah tu'adunnya telah diperingatkan lah. Ini sebab kuntum ini menggunakan kana, ya, masa lampau. Kuntum tu'adun. Nah, yang telah diperingatkan tuan-puan. Okey, baik. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Tu'adun diperingatkan. Nah, pertanyaan saya adalah tuan-puan, ini fa'il ma'lum ke fa'il majhul? Tuliskan. Fa'il ma'lum ke fa'il majhul ni? Tu'adun. Tu'adun tu fa'il ma'lum ke fa'il majhul? Silakan. Maklum ke majhul? Fa'il ma'lum ke fa'il majhul? Fa'il ma'lum ke fa'il majhul? Maklum ke majhul? Okey, ya, baik. Ini adalah fa'il majhul. Makanya terjemahannya diperingatkan. Okey, baik. Macam mana cara tahu majhulnya? Ini fa'il mudhari' majhul ni. Asalnya kan ini tu'adu. Okey, tuan-puan tengok dua terakhirnya baris atas. Ya. Kalau fa'il mudhari' asalnya baris depan, pangkalnya baris depan, dua terakhir baris atas, maka dipastikan fa'il itu adalah fa'il majhul. Okey, boleh ya? Okey, makanya kuntum tu'adun. Okey, baik. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Mana isim mausul tu? Inilah dia, allati tu. Hazihi jahannam, inilah jahannam, ya, allati kuntum tu'adun, yang apa? Ini dia menyambungkan antara kuntum tu'adun dengan hazihi jahannam. Okey, boleh ya? Okey, baik. Jadi ini adalah silah mausulnya lah sebenarnya. Ini adalah silah mausul daripada allati, penjelasannya. Okey. Inilah jahannam yang kamu dahulu telah diperingatkan. Yang telah diperingatkan. Apa namanya? Berkenaan dengan jahannam ini. Hazihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Inilah nanti yang akan disebutkan kepada apa namanya tuan-puan? Para penghuni neraka. Okey, boleh ya? Okey tuan-puan ya. Tak susah mana. Yang penting tuan-puan nampak bahawasanya inilah dia kata sambung, isim mausul. Okey, boleh ya? Okey, tulis di ruangan komen jelas ke tidak, sila. Tak perlulah apa silah mausul tu apa Ustaz? Tak perlu kita panjang-panjangkan sebab dia memang perbincangan yang panjang. Silah mausul tu perbincangan yang panjang. Cuma yang penting apa? Yang penting tuan-puan nampak dulu mana kata sambung tu. Tu yang paling penting. Ini dia. Disambungkan ini dengan ini. Okay. Inilah kata sambung. Okay, jelas ya, insya-Allah ya. Okay, baik.
Terbaik, mantap, luar biasa. Oke, baik. Kita tak perlu lama-lama di sini. Oke. Kemudian isim isyarah. Nah, isim isyarah. Isim isyarah kata tunjuk. Ya, banyak. Ada hazihi, ada haza, ada hazihi, ada zalika. Banyak. Ya, oke, baik. Oke, ya, baik. Ada banyak sebenarnya tuan-puan, cuma inilah yang yang paling banyak digunakan dalam ayat Al-Quran, ya. Oke, baik. Haza, hazihi, zalika. Oke, kalau dalam kaedah bahasa Arabnya haza, hazihi ini untuk menunjuk yang qarib, lil qarib. Lil qarib. Qarib, sahabat qarib. Sahabat qarib. Apa maksud lil qarib, tuan-puan? Tulis di ruang komen. Lil qarib, maksudnya lil qarib. Li untuk qarib, sahabat qarib. Apa maksud qarib? Oke, silakan. Apa? Iyalah lil qarib tu maknanya yang dekat. Oke, yang dekat. Untuk sesuatu yang dekat. Menunjuk sesuatu yang dekat. Okay. Isim isyarah. Adapun zalika, tilka itu lil ba'id. Ini kaedahnya lah. Kaedah asalnya. Oke, ya, lil ba'id. Dan banyak lagi kaedah yang lain, cuma ini kaedah asal. Oke, ya, lil ba'id. Baik, kalau hadza hazihi terjemahannya ini. Kalau zalika terjemahannya itu. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Tak susah mana, mudah saja insya-Allah. Oke, baik. Misalnya kita ambil contoh ayat. Oke. Haza, misalnya kita ambil tuan-puan. Sekejap ya, kita tengok ayat Al-Quran kita tuan-puan. Haza. Oke. Kita tengok ayat yang lain ya. Ayat yang lain. Oke. Oke. Madza fayaqulu madza aradallahu bihadza masalah. Kayak innallaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina kafaru wa ammal ladzina kafaru fayaqulu madza fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Oke. Madza dalam surah Al-Baqarah, aradallahu bihadza, bihadza masalan. Bihadza masalan. Oke, baik. Ini dalam surah Al-Baqarah, tuan-puan, ya. Dalam surah Al-Baqarah. Madza aradallahu bihadza masalah. Ini perkataan ya orang-orang kafir lah. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Oke. Sekarang tuan-tuan tengok. Madza apa? Arada. Aroda tu ingin. Aroda tu adalah ingin. Tulis di ruangan komen. Fa'al madi ke fa'al mudhari? Madza aradallah.
Aroda. Tulis di ruangan komen, silakan. Silakan. Ingin atau maksud. Oke ya. Inginkanlah atau maksud. Maksud. Madi atau mudhari? Madi atau mudhari? Oke. Ini adalah fi'il madi. Oke. Ini adalah fi'il madi. Oke, baik. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Ini adalah fi'il madi. Setelah fi'il madi ada lafzul jalalah dan dia berbaris depan. Agak-agaknya kenapa dia berbaris depan atau kenapa dia rafa? Tulis di ruang komen. Silakan. Dia fi'il madi. Betul, dia adalah fi'il madi. Silakan, Bob. Ini patternnya af'ala nih. Arada, af'ala. Mudhari'nya yuf'ilu. Arada, yuridu. Ingin atau maksud. Silakan. Kenapa setelah arada, ini adalah fi'il madi. Setelah fi'il madi, lafzul jalalah berbaris depan. Maka lafzul jalalah, lafaz ini berbaris depan ini jadi apa? Nah, hebat. Mantap, luar biasa. Automatically dia jadi fa'ilnya. Automatically dia jadi fa'il. Jelas nih jadi fa'il. Apa? Maza, apakah aradallah, yang Allah nak, yang Allah inginkan, yang Allah maksudkan. Bihaza, bi dengan masalan, permisalan. Permisalan. Bihaza masalah, dengan permisalan ini. Oke. Mana kata-kata tunjuknya? Ini dia. Bihaza masalah. Ya, bihaza masalah. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Maza aradallahu bihaza masalan. Apa yang Allah inginkan, apa yang Allah nak dengan permisalan ini. Oke ya. Dengan ini permisalan tu maksudnya dalam ayat itu dijelaskan bahwasanya apa tuan-puan? Bahwasanya ya, itu berkait dengan dunia tu. Ya. Oke, baik. Allah tidak segan membuat perumpamaan ya berupa nyamuk atau lebih rendah daripada itu. Orang-orang yang beriman mereka ya yakin perumpamaan itu benar datang daripada Allah. Kalau orang kafir, wa ammal ladzina kafaru fayaquluna, mereka berkata, maza aradallahu bihadza masalah. Apa yang nak Allah inginkan? Apa yang Allah maksudkan daripada permisalan ini? Maksudnya mereka mereka tak terimalah. Maksudnya mereka orang-orang yang ada penyakit, orang-orang yang memang tak ada iman kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang kafir itu kan. Ada saja yang mereka nak. Maksudnya ada saja yang mereka permasalahkan. Itu maksudnya. Boleh tuan-puan ya? Mana kata tunjuknya? Ni haza. Okey. Boleh ya? Okey, baik. Dah, tulis di ruangan komen tuan-puan. Nampak ke tidak ni? Ni bihaza masalah. Nampak ke tidak? Silakan. Boleh ya? Okey tuan-puan ya, insya-Allah ya. Tak susah mana tu, tak susah mana, mudah saja. Haza ini, hazihi ini juga. Okey.
Boleh ya? Okey, baik. Wa iz qulna dukhulu hazihil qaryah. Okey, dah. Bihadza masalan. Okey. Saya buat satu ayat lagi. Saya buat satu ayat lagi tuan-puan. Wa iz qulna. Wa iz qulna. Wa iz qulna dkhulu. Wa iz qulna dkhulu. Wa iz qulna dkhulu. Qulna dkhulu hazihil qaryah. Hazihil qaryah. Hazihil qaryah. Oke ya, wa iz qulna dukhulu hazihil qaryah. Oke, wa iz dan tatkala. Wa iz dan iz tatkala atau saat ketika. Qulna itu asalnya qala. Tapi kerana perubahan tasrif, perubahan tasrif lughawi, maka jadi qulna. Okey, bermakna qala ini bersambung dengan na. Bersambung dengan na. Qala ini berkata. Kalau qulna yang berkata siapa? Tulis di ruang komen. Silakan tuan-puan. Silakan. Wa dan iz tatkala. Ya, okey baik. Atau saat ketika boleh juga, ya. Ketika, saat ketika, tatkala. Dan ingatlah ketika qulna. Asalnya qala berkata. Kalau dia bersambung dengan na, itu yang berkata itu siapa? Siapa yang berkata? Ya, kacang hijau lah bagi tuan-puan. Siapa yang berkata? Itulah dia, kami berkata. Yang posisinya sebagai fa'il. Makanya terjemahannya kami berkata. Dan ingatlah saat ketika tatkala qulna kami berkata. Apa? Udkhulu hazihil qaryah. Udkhulu, kalau dipisahkan kan macam tu jadinya bacaannya. Kalau disambungkan wa iz qulna dkhulu. Kalau dipisahkan wa iz qulna udkhulu. Pertanyaan saya, udkhulu ini perkataan apa? Jawab. Silakan. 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 Sila. Apa perkataan apa tu? Perkataan apa? Perkataan apa? Udkhulu tu perkataan apa? Hebat. Ni peserta saya ni dah hebat-hebat semua nampak ya ni. Ini adalah fi'il amr. Fi'lul amri. Fi'il amr. Okey, fi'il amr. Dah. Okey. Kalau ini adalah fi'il amr, asalnya apa tuan-puan? Kalau kita tengok, ini asalnya ialah dakhala. Fi'il madinya dakhala. Dakhala tu masuk. Kalau dia fi'il amr, ya automatiklah terjemahannya masuklah. Udkhulu, masuklah. Pertanyaannya, yang masuk siapa? Tulis. Fa'ilnya mana? Yang masuk siapa tuan-puan? Okay. Masuklah. Yang masuk siapa? Tulis.
Siapa yang masuk? Ada yang kata hum, ada yang kata antum. Ada yang kata hum, ada yang kata antum. Boleh juga sebenarnya. Sebenarnya itu memang apa namanya? Memang menjadi perbezaan lah. Maksudnya ini yang menjadi selalu problem kita, menentukan fa'il pada fa'il amar. Okey. Pertanyaan saya adalah, ada ke tidak dhamir yang bersambung dengan fa'il amar kita? Tuliskan. Ada ke tidak dhamir yang bersambung dengan fa'il amar kita? Silakan. Ada ke tidak? Ada ke tidak, tuan-puan? Ada ya? Ada. Mana? Itulah dia waw tu. Okey. Ketika ada dhamir bersambung dengan fa'il amar, automatik dhamir tu yang jadi fa'il. Dia yang jadi fa'il. Sebab dalam kaedah bahasa Arabnya, fa'il itu boleh berbentuk dhamir. Gaya fa'il itu boleh berbentuk dhamir. Mana waw tu? Waw, dhamir waw itu menunjukkan jamak, menunjukkan ramai. Boleh? Waw itu menunjukkan banyak atau menunjukkan ramai. Cuma masalahnya ini mereka atau antum. Kan macam tu, ada yang jawab mereka, ada yang jawab antum. Logik kita, boleh tak kita suruh orang yang kita tak ajak bercakap, mereka tu pergilah mereka? Boleh tak macam tu? Nyambung ke tidak agak-agaknya? Kita tak ajak bercakap orang-orang tu, tapi kita suruh mereka pergilah mereka. Boleh tak kira-kira? Tak logik lah, tuan-puan. Tak logik lah. Mestilah yang kita suruh itu orang yang berhadapan dengan kita. Ya kan? Mesti yang orang berhadapan. Orang berhadapan dalam kaedah bahasa Arabnya itu adalah ganti nama atau dhamir mukhatab. Apa maksud dhamir mukhatab tu? Dhamir orang kedua. Yaitu antum. Okay. Tak mungkin hum, pastilah antum. Mukhatab. Ada mutakallim, ada mukhatab, ada ghaib. Kalau ghaib itu, itulah mereka, dia. Kalau mutakallim, aku, kami. Kalau mukhatab, engkau, kalian. Ini kalian, antum. Pergi, masuklah kalian. Masuklah kamu semua. Okey. Boleh ya? Okey, baik. Masuklah kamu semua. Hazihil qaryah. Hazihil qaryah. Qaryah ni, ya? Okey, kita tengok dulu. Qaryah itu dia kadang banyak terjemahannya, tuan-puan. Okey. Nah, qaryah negeri. Dimaksudkan dalam ayat ini adalah Baitul Maqdis. Ya, yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah Baitul Maqdis. Dan ingatlah saat ketika kami berkata, udkhulu hazihil qaryah. Masuklah kamu hazihil qaryah, ke dalam negeri ini. Ke dalam negeri ke dalam negeri ini, atau masuklah kamu ke negeri ini. Okey, mana perkataan ini tu? Ni dia, hazihil qaryah. Okey, boleh ya? Nah, persoalan saya adalah, tuan-puan, kenapa kata tunjuk dalam ayat ini digunakan hazihi, bukan haza? Jawab silakan. Saya rasa tuan-puan dah master di sini. Dah pandai semua, insyaAllah. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan, kenapa kata tunjuknya hazihi bukan haza? Kan ada haza, ada hazihi. Kenapa di sini hazihi bukan haza? Jawab, tuan-puan.
Kenapa? Lil qarib. Betul Puan Dowi, itu untuk qarib, betul. Cuma untuk qarib ni ada dua. Ada haza, ada hazihi. Kenapa yang tadi guna haza, sekarang guna hazihi? Bukan musanna. Musanna lain lagi. Kenapa? Sebab musyarun ilaihnya atau yang ditunjuknya itu adalah mu'annas. Ini mu'annas. Qaryah itu mu'annas. Mu'annas. Apa tanda mu'annasnya tu tamar butoh. Kalau tadi tak ada tamar butoh. Bihaza masalan. Masalan tu ada tak tamar butoh? Tak ada. Ini muzakkar. Apa tu muzakkar muannas tu, Ustaz? Ini adalah jenis isim, ya. Apa namanya? Kalau kita orang, kalau orang tu ada lelaki, ada perempuan. Lelaki tu muzakkar. Kalau perempuan muannas. Okey? Kalau ini muzakkar nih, masalan nih, bukan bermaksud ini jantinanya lelaki, bukan. Tapi dalam kaedah bahasa Arabnya disebut muzakkar. Okey? Nah, adapun al-qaryah mu'annas. Boleh tuan-puan tengok di YouTube, ya, ustaz-ustaz yang lain menjelaskan apa itu muzakkar mu'annas. Cuma yang jelas apa? Kenapa di sini haza, kenapa hazihi? Di sini ini untuk muzakkar, hazihi untuk mu'annas. Oke, boleh tuan-puan ya, insyaallah ya. Oke, baik. Tulis di ruangan komen, faham ke tidak? Silakan. Ya, boleh. Tulis di ruang komen, faham ke tidak? Silakan. Nampak insyaAllah ya? Boleh tuan-puan ya? Tak susah mana, mudah saja insyaAllah. Silakan. Cuma kenapa dia baris atas? Itu perbincangan yang panjang. Ini kenapa baris atas nih? Ini sebab jadi badal. Ya? Oke, baik. Kalau yang ini pun bihaza masalan, sama, dia jadi badal juga. Kebanyakan lah. Cuma itu tak perlu kita bincang. Yang penting tuan-puan nampak dulu mana yang kata tunjuk tu yang mana. Itu yang penting. Itu dia. Dan tak ada kata dasar. Tak ada kata dasar. Boleh tuan-puannya insyaAllah ya. Okey, baik. Mantap, luar biasa. Okey, dah. Selesai kata tunjuk dan isim perkataan penyambung. Selesai kata tunjuk dan kata penyambung. Sekarang kita masuk perkataan yang seterusnya. Nah, oke. Nah, sekarang kita masuk perkataan seterusnya. Pelbagai fungsi. Pelbagai fungsi. Nah, ini perbincangan yang panjang. Oke. Apa maksudnya? Pelbagai fungsinya tuh buat dia ada satu perkataan. Misalnya contoh ma. Ya? Tapi ma ini ada pelbagai fungsinya dalam ayat. Dan terjemahannya lain-lain. Ada terjemahannya apakah? Ada terjemahannya tidak. Ada terjemahannya apa yang. Atau yang terjemahan. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, sesuai dengan apa yang telah dituliskan dalam kitab kita. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Jadi ada yang perkataan itu memberikan kesan pada ayat atau memberikan efek kepada perkataan sesudahnya. Ada juga yang tidak memberikan efek.
Cuma yang tuan-puan mesti faham apa tuan-puan? Bahawasanya perkataan pelbagai fungsi ini, ya, perkataan pelbagai fungsi itulah yang selalu kita jumpa terjemahannya tu macam ragam. Padahal perkataannya itu saja kan, tapi terjemahannya kadang lain. Ma apakah? Ma tidak. Ma apa ya? Itu isim pelbagai fungsi itu. Perkataan pelbagai fungsi. Kalau ma apakah? Ini istifham. Istifham. Ma tidak, ini nafi. Nafi, menidakkan. Apa yang? Ini ma mausul. Ma mausuliyah, mausul. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Yang penting tuan-puan tengok saja nanti di dalam ayat Al-Quran. Kalau apakah ma, wa ma adraka ma hiya. Tu. Okey ya? Apa namanya? Dalam juzuk 30 ada ni. Ya. Ini apa namanya tuan-puan? Untuk apakah? Ini istifham. Ya, istifham itu faedahnya banyak dalam ayat. Ada untuk sindiran. Sindiran daripada Allah Subhanahu wa taala ya, dan yang lain-lain. Kalau tidak, ya ma-nya manafi. Kalau apa yang ma-nya ma-nya mausul. Okey, boleh ya? Ini tak perlu panjang-panjang tuan-puan. Nah, setelah itu ada in. Nah, in. Oke ya, in. In ada terjemahannya jika, ada terjemahannya tidak lain. Oke. Kalau in terjemahannya jika, dia ada yang apa tuan-puan? Dia ada yang menjazamkan fa'il mudhari. Menjazamkan fa'il mudhari. Maknanya dia akan memberi efek lah pada ayat nanti. Dia akan memberikan efek pada ayat. Okey, baik. Misalnya kita ambil ya. Misalnya dalam ayat wa in nasya. Wa in nasya. Wa min nasya nughriqhum. Wa min nasya nughriqhum. Nughriqhum. Okey, baik ya. Kita tengok dulu dalam surah Yasin ni. Okey, baik. Puan Nurul, ma tu isim. Kalau ma apakah isim? Ma apa yang isim? Kalau ma tidak itu haraf. Dia haraf nafi. Ya, kalau ma tidak itu haraf dia. Okey, baik. Kalau ma apakah isim? Ma apa yang isim? Isim istifham, isim mausul. Kalau tidak, ma nafi. Haraf nafi ya. Okey, baik. Kita tengok dulu dalam surah apa ini? Dalam surah Yasin ayat berapa ni? Wa in nasya. Okey, sekejap tuan-puan ya. Kita tengok dulu. Wa inna sya. Sekejap tuan-puan. Dalam ayat berapa tu? Inna sya. Nuqriqhum. Okay. Sekejap tuan-puan ya. Nuqriqhum. Dalam surah Yasin ayat ayat 41. Okay. Surah Yasin ayat 41.
Okey ya. Bukan tuan-tuan. Bukan ayat 41. Ayat 43. Ayat 43 ya. Okay. Ayat 43. Wa inna sya' nuqriqhum. Okey. Nah, wa inna sya'. Wa inna sya'. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Pertanyaan saya adalah nasya'. Ini kan ada mati hujungnya ini. Soalan saya mudah saja. Madi atau mudhari' ini? Tuliskan. Silakan. Ini fa'il madi atau mudhari' ini? Silakan tuan-tuan. Oke, baik. Silakan. Istifham tu untuk tanya. Betul, Puan C. Mariam. Istifham untuk bertanya. Cuma kan pertanyaan itu dalam ayat Al-Quran ada untuk sindiran. Ya, ada sindiran daripada Allah Subhanahu wa taala. Banyak DKF faedah istifham tu ada banyak dalam Al-Quran. Okay, silakan. Ada yang kata fa'il madi, ada yang kata fa'il mudhari'. Itu dia. Ya kan? Ada yang kata fa'il madi, ada yang kata fa'il mudhari'. Okey, baik. Sekarang tuan-puan tengok, fokus ambil perhatian. Kalau setelah in ada fa'il, ni kaedahnya ya. Kalau setelah in ada fa'il, okey, boleh tuan-puan, dan fa'ilnya itu hujungnya baris mati atau hujungnya sukun, atau ini disebut dalam bahasa Arab majzum. Majzum. Maka dipastikan ini fa'il mudhari'. Maka dipastikan ini fa'il mudhari'. Okey ya, boleh tuan-puan ya? Okey ya, baik. Okey, dia adalah fa'il mudhari'. Okey, baik. Okey, baik. Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Nuqriquhum. Okey ya, baik. Tapi tuan-puan, okey baik. Sekejap tuan-puan ya. Okey, baik. Okey, berkenaan dengan nasya ini. Berkenaan dengan nasya ini tuan-puan. Okey. Berkenaan dengan nasya ini kita tangguh dulu. Sebab ini saya tak berapa pasti di sini tuan-puan, sebab saya agak ragu sikit. Di sini saya agak ragu sikit. Okey, boleh ya? Baik. Saya pastikan dulu, insya-Allah minggu depan kita bincang berkenaan dengan nasya ini. Okey, baik. Sebab kalau dia adalah fa'il mudhari', patternnya ikut mana? Itu yang saya tak pasti. Tapi kalau dia ikut fa'il madi, kenapa hujungnya majzum? Kenapa hujungnya baris mati? Itu nanti yang saya cari tahu dulu. Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Jadi, ini kita skip dulu. Boleh jadi ini fa'il madi, boleh jadi ini fa'il mudhari'. Tapi ini lebih banyak kepada fa'il madinya. Cuma saya pelik kenapa dia nasya di sini. Okey ya? Nah, nuqriquhum. Okey. Nuqriquhum. Nuqriquhum ini, sini tuan-puan. Nuqriq. Ini baru jelas fa'il mudhari'. Ini baru jelas fa'il mudhari'. Kenapa tuan-puan? Sebab dia ikut pattern lah. Ya, sebab dia adalah ikut pattern. Okey. Dan hujungnya baris mati, hujungnya sukun. Apa yang menyebabkan dia sukun? Apa yang menyebabkan dia dibaca majzum? Kenapa dia majzum? Kenapa dia disukunkan hujungnya itu? Inilah penyebabnya. Jadi dia ada memberikan kesan kepada ayat. Ada patah perkataan
di dalam bahasa Arab itu yang memberikan efek kepada perkataan yang lain. Okey? Memberikan efek apa? Memberikan efek dari segi i'rabnya. Ini mesti jazam. Mesti jazam majzum. Kenapa? Sebab inilah. Okay. Yang menjazamkan dia. Makanya, nughriqahum. Okey ya? Boleh tuan-puan ya? InsyaAllah ya. Tak susah mana, mudah saja insyaAllah. Dan jika kami menghendaki, nughriqhum. Kami tenggelamkan mereka. Nughriqhum ini kami tenggelamkan mereka. Ada hum di sini. Mereka. Pertanyaan saya, hum mereka setelah nughriq ini automatik jadi apa? Tulis tu. Silakan. Silakan tuan-tuan. Okey ya, baik, silakan. Tuliskan sila. Okey, sila. Boleh? Okey? Okey, automatik dia jadi maf'ulun bih. Okay ya. Automatik dia jadi maf'ulun bih. Okay, boleh tuan-puan ya? Kenapa dia tak boleh jadi fa'il? Tulis di ruang komen. Kenapa tak boleh jadi fa'il? Tuliskan. Kenapa hum tak boleh jadi fa'il? Kan dia bersambung dengan fa'il. Tuliskan tuan-puan. Kenapa dia tak boleh bersambung dengan, kenapa dia tak boleh jadi fa'il padahal dia bersambung dengan fa'il? Silakan. Sila tuan-puan. Silakan. Okey. Kenapa dia tak boleh jadi fa'il? Kenapa dia mesti jadi maf'ul? Kenapa tak boleh jadi fa'il? Kenapa tuan-puan? Apa sebabnya? Sebab fa'il dah ada dalam nuqriq. Okey, boleh juga. Okey. Nah, yang paling betulnya, hum itu terjemahannya mereka. Hum itu terjemahannya ialah mereka. Okey, nah, ketika mereka menjadi fa'il pada fa'il, saya ulangi, ketika mereka ini menjadi fa'il, bentuknya bukan macam ni. Hum, waw mati. Kalau dia jadi fa'il, bentuknya ini. Tu dia. Kalau dia maf'ul, bentuknya ini. Kalau dia jadi fa'il, bukan ini. Tak pernah kita jumpa bentuk fa'il macam ni. Pasti bentuknya macam ni. Okey. Boleh ya? Jawapan tuan-puan betul sebenarnya. Cuma yang lebih tepatnya, ni lebih tepat. Okey ya? Okey. Dah. Jadi, kalau dia jadi fa'il, tak pernah bentuk macam ni. Okey. Tulis di ruangan komen, jelas ke tidak? Silakan tuan-puan. Okey. Jadi, nasya ini rupa-rupanya memang fa'il mudhari' ya. Cuma kita cari tahu nanti kenapa boleh macam tu. Itu ilmu sharaf. Okay. Dan memang betul lah yang kita bincangkan awal-awal tadi. Kalau ada in, setelahnya ada fa'il dan fa'ilnya itu majzum. Ya, majzum. Majzum tuan-puan, maka dia adalah fa'il mudhari'. Sebab fa'il madhi tak mungkin majzum di belakang. Fa'il mudhari'. Ya, fa'il mudhari'. Cuma saya ragunya kenapa dia macam ni kan? Nasya. Hujungnya dua-dua baris atas. Itu ilmu sharaf tu. Ilmu apa namanya tuan-puan? Perubahan kata pada fa'il mudhari'. Okey ya, boleh tuan-puan ya?
Okey, baik. Ya, betul Puan Radin Tumina. Sebab in ini dia menjazamkan dua fi'il mudhari'. Cuma itulah kan yang membuat kita ragu. Nasya itu dia pattern apa tu? Itu yang saya masih nak tercari-cari tahu tu. Tuan-puan pun agak-agak apa kan? Cuba tuan-puan cari tahu nanti. Okey? Nah, jadi in akan menjadikan fi'il mudhari' ini jazam atau majzum. Nughriq fi'il mudhari' yang juga majzum atau jazam. Kenapa? Sebab in inilah. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Pattern 3 huruf. Itu yang saya tak jumpa tu Puan Anissa. Fi'il mudhari' pattern 3 huruf tu yang saya tak jumpa baru. Tak ada. Mudhari' paling sikit 4 huruf. Okey, mudhari' paling sikit 4 huruf. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, dah itu in terjemahannya jika yang disebut dengan in syartiyah. In syartiyah. Atau in syarat. Kalau tuan-puan belajar, ada in syarat, inilah dia. Jika. In terjemahannya jika. Okay, baik. Seterusnya, terakhir mungkin tuan-puan. Ada in terjemahannya tidak lain. Nah, ini adalah in nafiyah. In nafiyah. Apa maksud in nafiyah? In yang untuk menafikan. Dia bukan syarat tapi menafikan. Okey? In antum illa takzibun. Nah, in antum illa takzibun. Nah, sekarang tuan-puan tengok, fokus tuan-puan. Ya, fokus ya, tengok tuan-puan. In antum illa takzibun. Ini ada in kan? In ini terjemahannya tidak lain. Tidaklah antum kamu illa takzibun, melainkan pendusta-pendusta. Maksudnya apa? Maksudnya di sini tuan-puan, ya sebenarnya ialah ayatnya untuk pengkhususan, ya. Tidaklah kalian, tidaklah kamu semua illa takzibun, melainkan hanya orang-orang pendusta. Ini menggunakan adatul hasar, menggunakan illa di sini. Nah, ini kuncinya. Kebanyakan in yang setelahnya diikuti oleh illa. Saya ulang sekali lagi. Kebanyakannya in yang di dalam ayatnya setelahnya diikuti oleh illa, in itu terjemahannya tidak lain. Sebab memang macam tu tuan-puan. Ya. Okey, baik. Tak nampak tulisan? Okey. Tak nampak tulisan bila letak atas. Okey, baik. Saya padamkan. In antum illa takzibun. In antum illa takzibun. Nah, in, saya ulangi, ketika di dalam ayat diikuti oleh illa, itu kebanyakan adalah innya terjemahannya tidak lain. Bermakna sama dengan ma ni. Tidak. Boleh ya? In antum illa takzibun. Tidaklah kamu semua melainkan takzibun, berdusta. Okey, boleh ya? Itu kaedah tuan-puan di dalam
apa namanya, dalam kita menentukan in itu in jika atau in tidak lain. In jika atau in tidaklah, in tidak lain. Oke, boleh tuan-puan ya? Saya ulang sekali lagi. Ketika mana ada in di dalam ayat diikuti oleh ilah, kebanyakannya in itu mestilah terjemahannya tidak lain. Kalau terjemahannya tidak lain, ya maknanya itu adalah in nafiyah, in untuk menafikan. Oke, boleh ya? Oke, tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Sila tuan. Nah, silakan. Faham ke tidak? Silakan tuan. Silakan. Boleh? Boleh ya? Oke. Baik. Oke. Boleh? Oke ya? Dah, contoh. Oke. Saya padam ya. Saya padam tuan-puan. Oke, saya padam ya. Misalnya in yaqulu, in yaqulun, in yaku, ya, in yaku. Oke, kita tengok in yaquluna illa kadziba. In yaquluna illa kadziban. In yaquluna illa kadziban. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, baik. In yaquluna illa kadziban. Nah, yaqulun mereka berkata. Mereka berkata. Illa kecuali. Nah, kadziban dusta. Pertanyaan saya, in jika atau in tidak lain? Tulis di ruang komen. Sila. In terjemahannya jika atau in terjemahannya tidak lain? Silakan tuan. In yaqulu illa kadziban. In yaqulu illa kadziban. In yaqulu, ada dua qaf ya. Oke, terbaik, terima kasih yang membetulkan. In yaquluna illa kadziban. Oke. Ini in jika atau in tidak lain? Ini adalah in tidaklah, in tidak lain. Kenapa in tidak lain? Tulis di ruangan komen sila. Sila tuan-puan. Silakan. Kenapa innya in nafiyah, in tidak lain? Kenapa bukan in jika? Sebab apa? Sebab apa tuan-puan? Sebab di sini ada illah. Oke. Boleh tuan-puan ya? Oke, ada illah selepas. In yaquluna illa kadziban. Tidaklah yaquluna, mereka berkata. Illa kadziban, kecuali dusta saja. Oke. Maknanya yang mereka berkata tu dusta semua. Okey ya. Jangan pula terjemahannya jika. Jika mereka berkata kecuali dusta. Tak faham ayat. Okey? Okey, baik. Itu dulu tuan-puan pada pagi hari ini. Jadi kita sehingga in dulu ya. In kita dah bincang. Habis dah muka surat 57. Dan ini memang perbincangan yang panjang. Okey, boleh tuan-puan? Okey. Tulis dulu di ruangan komen, faham ke tidak berkenaan dengan in? Silakan. Faham ke tidak berkenaan dengan in, tuan-puan? Silakan. Boleh ya?
Jadi kalau tuan-puan jumpa nanti apa namanya, setelahnya, tak lama setelah itu ada illa, cuba tuan-puan tengok terjemahan ayat Al-Quran. Pasti itu terjemahannya tidak lain. Okay, insyaAllah ya. Okay, baik. Tuan Rozi, Ustaz guna buku apa? Saya guna buku ini. Teknik faham dan hadam kata dasar Al-Quran. Kita dah nak habis dah ni Tuan Rozi. Muka surat 57. Okey ya, baik. Boleh pesan kepada admin insya-Allah. Okay. Boleh tuan-puan ya? Okey, jadi pagi ini sampai di sini dulu perbincangan kita. Dan saya mohon maaf banyak-banyak kepada tuan-puan jika pada pagi ini ya ada kesalahan penyampaian ya berkenaan dengan nasya ini fi'il mudhari'. Sebagaimana yang telah disampaikan di awal, sebab kalau ada in selepasnya ada fi'il mudhari'nya mati belakangnya atau jazam, itu pasti fi'il mudhari'. Cuma kan saya akan cari tahu kenapa bentuknya macam ni. InsyaAllah tuan-puan pun cari tahu. Begitu hendaknya tuan-puan, begitu hendaknya tuan-puan lakukan ketika jumpa sesuatu yang pelik-pelik tu. Cuba tuan-puan cari tahu. InsyaAllah ketika tuan-puan dapatkan jawapannya, itu akan lebih terasa menarik. Lebih okey. Lebih sedap lagi belajar insyaAllah. Boleh ya? Okey, baik. Terima kasih banyak dan saya doakan semoga apa yang kita belajar pada pagi ini bermanfaat untuk tuan-puan. Dan tuan-puan melihat lagi bagaimana perkataan-perkataan di dalam ayat-ayat Al-Quran berkenaan dengan kata-kata yang tidak ada kata dasarnya. Kita jumpa lagi minggu hadapan insyaAllah tuan-puan ya. Minggu hadapan kita masuk muka surat yang ke-58 insyaAllah. Terima kasih banyak. Saya tutup dengan bacaan Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi tuan-puan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.